Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak tunjukkan resepi kek batik. First, bahan dia adalah biskut Mary. Kedua, sebut koko. Tiga, sudu besar. Ketiga, susu pekat setengah tin. Keempat, serbuk Milo 5 sudu besar. Last sekali, butter. Mula-mula masukkan butter dulu. Okay, kita tengok butter ni dah cair, dah bau harum. Lepas tu kita masukkan serbuk Milo. Kita masukkan serbuk koko. Sekali masukkan susu. Sambil kacau tu, sambil selawat. Dengan bismillah. Okay, kita nampak macam dah nak cair, dah nak sebati. Kita masukkan biskut. Kacau sampai dia sebati. Okey, lepas dah siap kita masukkan ke dalam bekas.